Bagaimana apa yang berlaku sekarang ini kini mempengaruhi pemikiran KWSP ataupun EPF dalam bentuk pelaburan mahupun kepada rangkaian dan jaringan keselamatan bagi pencarum yang ramai itu menuju pasca, kerana adaptasi itu sudah tentu, normal baharu itu masih lagi diperkatakan, didebatkan, tapi memang itu hampir pasti berlaku. Jadi bagaimana percaturan kepimpinan Saudara Ali Zakri dan KWSP melihat kepada semua ini? Jadi isu yang dibangkitkan oleh Saudara Samaru adalah dua isu ya. Yang pertamanya ialah mengenai pelaburan EPF. Pada masa dulu, bila saya cakap masa dulu ni bukan macam berdekat-dekat yang lalu. Dulu, ini mungkin 2 tahun yang lalu saja. Okay. Strategi kita sungguh senang. Kita mempunyai pelaburan di dalam negeri, dalam Malaysia, dan juga pelaburan di luar negeri. Sebab pada masa itu, filosofi dia very simple. Ya. Jadi kalau ada isu di dalam negara, kita mempunyai pelaburan di luar negara yang boleh menolong kita dalam income dan juga dividen kita. Dan vice versa. Kalau kita ada isu di luar negara, mungkin di dalam negara domestik, ia masih kukuh dan ia akan mendapatkan diversification of risk. Yeah. Itu pada masa yang dulu. Tetapi sekarang, bila isu COVID yang telah melanda satu dunia, dia ada satu ceruk di dunia ini yang selamat. Ya. Yeah. Kalau kita pergi ke Amerika, sama juga yang isu yang terjadi di Eropah, yang terjadi di Asia, yang terjadi di ASEAN, di mana-mana juga kita tu tidak boleh melarikan diri. Jadi pemikiran untuk pelaburan sekarang terpaksa berpusing ya. Okay. So kita fikirkan juga dalam perkara aset allocation kita. Dalam strategi asset allocation untuk KWSP, kita akan melabur di dalam equity, kita akan melabur dalam fixed income, real estate dan sebagainya, sebab kita percaya kalau satu aset akan menurun, satu aset yang lain akan naik. Jadi tengok-tengok secara keseluruhannya ia akan seimbang ya. Tetapi sekarang juga dengan COVID, dia telah menumbang balik kan dunia pelaburan. Semua aset telah pun diimpakkan oleh isu ini. Ya, ini adalah satu isu perkara yang tidak pernah kita melihat di dalam pelaburan. Yeah. So as I'm speaking also, kita membuka mana-mana buku sekolah lah. Kita tengoklah dalam the greatest minds untuk financing. Mereka sendiri pun kata we have to create it as we go along. Yeah. Yeah. So nasib baik juga lah daripada talent-talent di EPF ni, kita quite agile dan juga kita mempunyai banyak aset juga di banyak jenis-jenis aset ya, yang boleh menyeimbangkan. Okey, jadi yang kalau kita pergi ke lapis kedua pula ya, daripada social security. So di mana-mana negara yang mempunyai social security yang kuat ya, ia akan menjaminkan yang negara itu akan keluar daripada mana-mana krisis dengan lebih cepat. Okay. Kalau kita lihatkan di dalam negara kita, dalam Malaysia, satu perkara yang kita boleh kata terima kasihlah kepada Tuhan dan Allah ya, ialah kita mempunyai universal basic health coverage yang sungguh luas. Okay. Jadi daripada untuk kita mendapat detect COVID dan juga untuk mempunyai ubat ya, dan juga rangsangan untuk health, ia sungguh cukup. Kalau kita bandingkan kepada negara-negara yang lain seperti di Amerika Syarikat, di mana langsingan perubatan mereka tidaklah sekukuh Malaysia, itulah sebabnya mereka sekarang mempunyai satu gejala yang paling tinggi di dunia pada masa ini. Ya. So from a social security perspective, Malaysia kita bolehlah berterima kasih kita mempunyai universal health coverage pada masa ini. So ia mempunyai impak yang sungguh besar kepada penduduk kita lah ya. Okay.